Mana yang patut anda fokus dalam penghasilan YouTube video? Anda nak fokus kualiti atau anda nak fokus kuantiti? Saya Amin Kamarudin dan saya dah buat YouTube sejak daripada 2013 lagi, dan dalam video ni saya akan kongsikan mana patut anda fokus, nak buat video yang banyak ataupun nak buat video yang sedikit tetapi berkualiti tinggi. Apa yang saya suka kongsikan daripada perjalanan saya, apa yang saya perasan ialah video-video saya yang lebih susah dibuat, yang saya stay up pukul 1 pagi dan saya nak edit ambil masa 2 hari dan saya sediakan skrip yang lebih panjang, yang biasanya video-video lain tak ada skrip pun, video yang saya buat skrip, video yang saya bincang lebih mendalam, topik tu saya research, saya tengok video tu lebih banyak subscriber dan lebih banyak views. Video tu boleh bagi saya lebih banyak subscriber dan juga video tu boleh bagi saya lebih banyak income daripada Google AdSense dan juga income dari sudut jualan produk ataupun pendaftaran bisnes. Itu yang saya perasan. Jadi kalau nak memilih antara dua ni, saya pilih kualiti. Sebab apa? Sebab bila kita boleh hasilkan video yang baik, walaupun jarang-jarang kita buat, video itu boleh memenuhi ataupun boleh menyelesaikan masalah pelanggan. Apa yang penting orang cari di YouTube ialah orang cari penyelesaian. Bila mereka jumpa penyelesaian, mereka akan berpuas hati dan mereka akan respect anda selaku seorang yang yang buat video tu. Content creator ke, anda owner business ke, anda motivator ke, anda penjual ke, apa-apa saja, anda akan lebih dihormati sebab macam tu proses dia. Basically memang macam tu proses dia. Okay, tetapi saya bercakap tentang kalau you nak YouTube channel you membesar dengan cepat, anda ada lebih banyak subscriber, views anda lebih naik dengan cepat, gabungkan di antara kualiti dan kuantiti. Kualiti dan kuantiti. Instead of anda buat video kualiti sangat-sangat jarang, cuba lebihkan kekerapan buat video yang berkualiti. Anda, kalau kita tengoklah, saya bagi contohlah. Contoh macam Gillian Perkins. Gillian Perkins adalah salah seorang yang saya selalu follow. Dia tak kerap buat video. Dia kadang-kadang buat seminggu satu video ataupun seminggu dua video. Dia konsisten. Dia ambil lebih kurang dalam 4 hari, 3-4 hari untuk dia hasilkan satu video yang berkualiti. Tetapi bila kita tengok banyak video-video dia yang mencapai puluhan ribu views, dan ada yang ratusan ribu views, ada yang hampir 1 juta views pun ada. Kenapa? Sebab bila dia letakkan kualiti dalam video dia, orang sangat berpuas hati dengan apa yang dia cakap dan apa yang ditunjuk. Tetapi bila dia nak, sebab dia pendapatan dia tak silap saya hampir 10,000 sebulan. Semasa video saya dibuat untuk video ni, pendapatan ni hampir 10,000 sebulan daripada daripada Google AdSense. Dan bila saya kaji dia punya channel, dia sangat konsisten. Kalau dia nak bersalin, katalah dia mengandung dan dia nak bersalin, dia akan buat video tu lebih awal, dan dalam tempoh dia berpantang tak boleh nak rekod video apa semua tu, dia akan schedulekan video tu untuk keluar. Dia sangat mementingkan kualiti dan dia sangat mementingkan konsistensi. Jadi kalau nak jawab antara dua, mana saya pilih, kalau you jarang buat video, memang you pergi pada kualiti lah. Tapi kalau you terlalu banyak sangat buat video, tetapi video-video tu tak berkualiti, tak okey juga. Orang tengok satu video, tak okey. Dua video, tak okey. Jadi orang akan lost trust, kehilangan kepercayaan, respect kepada channel YouTube anda. Jadi kalau anda masih banyak lagi, macam mana you nak berapa video nak buat berapa panjang, video nak buat gunakan equipment apa, apakah kualiti video yang bagus, kalau banyak benda yang anda masih tak tahu, saya cadangkan untuk anda sign up ke YouTube Mastery yang saya buat secara online. Anda boleh tengok bila-bila masa dengan harga yang murah di mana-mana saja. Dan yang terakhir, anda boleh komenkan sekiranya anda ada soalan tentang YouTube. Terima kasih.